Wow, ada gambar apa ni? Nampak macam arnab sebab pegang lobak. Tapi cuba kita tampal dulu, kita tengok. Betul ke ni arnab? Ha, ini bahagian mata dia. Wah, dan di sini sebelah lagi. Tapi kenapa arnab ni macam pelik je arnab ni? Kenapa arnab ni bertanduk? Kawan-kawan, kenapa arnab ni bertanduk? Aish. Didik TV KPM. Assalamualaikum. Hai kawan-kawan, apa khabar? Anda sedang menonton slot tahap 1 di Didik TV KPM bertemankan saya hari ini, Syamira Nazir, di mana kita nak belajar mata pelajaran sains untuk murid-murid tahun 1 dengan tajuknya Tubuh Haiwan Sama Tak Serupa. Tetapi sebelum itu, sebelum kita teruskan kelas kita hari ini, jom kita berkenalan dengan cikgu kita. Ayo kita saksikan profil beliau. Wow, dan itulah sedikit latar belakang guru kita untuk hari ini. Tetapi tak lupa juga turut serta bersama dengan kami hari ini di studio seorang cikgu juru bahasa isyarat, iaitu Cikgu Nur Ilda Kamaruzaman dari SK Pendidikan Khas Selangor Shah Alam Selangor. Apa khabar Cikgu Ilda? Baik, terima kasih cikgu kerana sudi bersama dengan kami untuk hari ini. Dan sekarang kita nak berkenalan pula dengan guru penyampai kita, iaitu Cikgu Muhammad Atta. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Mira, apa khabar? Mira sihat cikgu. Cikgu bagaimana? Sihat, alhamdulillah. Wah, cikgu, hari ini kita punya studio cukup meriah. Ada macam-macam jenis haiwan ni cikgu. Ya, sebab pada hari ini Mira, kita akan belajar tentang tubuh haiwan, iaitu sama tapi tak serupa. Sama tapi tak serupa. Bagaimana tu? Silakan Cikgu Atta. Okey, jadi pada hari ini murid-murid akan mendapat menjelaskan bahagian tubuh haiwan. Yang kedua, murid juga akan menjelaskan dua haiwan yang berbeza tetapi yang sama tapi tidak serupa. Okey, Mira. Jadi untuk aktiviti ini kita akan saya nak Mira perhatikan dahulu dan saya akan terangkan bahagian-bahagian tubuh haiwan. Baik. Yang pertama, okey, kita tengok pada haiwan ini ialah kuda ya, Mira. Ya. Okey, apa yang ada pada tubuh kuda? Dia ada ekor, ada kepala dan juga ada badan. Begitu juga dengan badak sumbu. Bahagian utama pada badak sumbu ialah sumbunya. Seterusnya, kita tengok pula apa nama haiwan ini, Mira? Ini buaya, cikgu. Jadi badan bahagian utama pada buaya ialah kulit yang keras. Ingat betul-betul, Mira? Ya. Yeah. Okey, yang seterusnya kita ada juga di sini ialah siput dan juga kura-kura. Siput dan kura-kura mempunyai cengkerang. Seterusnya, okey, kita juga ada burung. Di mana di badan burung ada kepak, paruh dan juga bulu pelepah. Okey. Seterusnya. Silakan cikgu. Okey. Ini gambar binatang apa, Mira? Ini ialah rusa. Ya, betul. Rusa mempunyai tanduk. Sama seperti kambing. Dan yang seterusnya ialah pepatung dan juga rama-rama. Mereka mempunyai sesungut. Sesungut ada di atas kepala mereka. Seterusnya. Kita juga ada katak dan juga itik. Apakah persamaan mereka? Okey, di sini cikgu ingin terangkan mereka mempunyai selaput renang di bahagian mana, Mira? Di bahagian kaki mereka. Tepat sekali, Mira. Dan bagi ikan pula, ia mempunyai sirip dan juga mempunyai sisik. Setelah Mira dapat mengenal pasti tubuh-tubuh haiwan tadi, di belakang Mira tu kalau kita tengok ada banyak haiwan yang perlu Mira selesaikan
mengenal pasti apakah tubuh bahagian tubuh haiwan tersebut. Boleh tak Mira? Boleh cikgu. Kalau Mira berjaya melaksanakan tugasan ini dengan 100% betul, cikgu akan bagi ganjaran pada Mira. Wah, seronoknya kawan-kawan. Okay, baiklah jadi, cikgu. Buat, mari kita mulakan Mira. Kita mulakan ya. Baik. Kita mula dari mana cikgu? Dari sebelah sini pun boleh Mira. Dari sebelah sini ya. Yeah. Baiklah kawan-kawan, kita cuba jawab sama-sama ya. Okay. Tadi cikgu Atta dah terangkai irama-rama dan juga apa patung. Untuk persamaannya, dia ada sesungut. Okey, okay. Tuliskan. Mira tulis dulu cikgu eh. Okey. S E S U N G U T. Ya, okey. Yang bawah tu pula Mira? Ya, ini. Saya akan bagikan jawapan yang betul di akhirnya nanti selepas Mira selesai. Boleh cikgu, yang ini ialah namanya selaput renang. S E L A P U T R E N A N G. Okey. Ini untuk ikan. Kawan-kawan, untuk ikan ada apa? Untuk ikan. Okey, untuk ikan dia ada sirip dan juga sisik. Okey, okay, bagus setakat ini. Okey, teruskan lagi Mira. Kita teruskan. Sebenarnya. Baiklah, untuk kuda. Ini merupakan ekor. Ini ialah badan kepala. Okey. Dan bahagian badak sumbu. Apa bahagian utama pada tubuh badak sumbu? Ha. Badak sumbu. Tadi Cikgu Atta ada terangkan kan kawan-kawan? Ha. Kalau badak sumbu, pastinya sumbunya. Ya, yeah, betul Mira. Sumbu. Okay. Baiklah, ada lagi di atas ni. Kalau untuk burung pula, burung merupakan haiwan yang berbulu. Jadi dia tak ada bulu Mira, dia ada bulu pelepah. Baiklah. Okay. Bulu pelepah ini ialah paruh. Okey, kalau yang ini apa pula ya keadaannya? Macam ni. Pergerakannya begini ke atas dan ke bawah. Kalau macam ni, ini mestilah kepak. Okey. Kalau Mira tulis sayap boleh ke nanti tanya Cikgu Atta ya? Ya, nanti saya cakap. Okey. Okay. Dan ini keras ni. Itu bahagian apa tu untuk kura-kura? Kalau keras untuk kura-kura, pasti namanya cengkerang. Ha, okey. Baiklah. Ada lagi sana? Ada lagi satu. Kita tengok. Nanti kita semak. Ini ada kambing dan juga rusa, kawan-kawan. Kambing dan rusa, persamaannya di atas kepala mereka ada tanduk. Okey. Kemudian di sini ada bulu. Macam mana bulunya tu? Bulunya halus. Ya, yeah, okey. Baiklah. Ada bulu halus di sini dan untuk buaya, permukaan kulitnya kasar. Jadi ini namanya ialah sisik. Okey. Sisik macam mana? Sisik kasar cikgu. Keras. Sisik keras. Tapi kita boleh juga panggil tu sebagai kulit keras. Okey, tak apa. Sekarang kita nak semak dahulu jawapan yang telah Akak Mira berikan ya, murid-murid. Okey, kita semak daripada sebelah sanalah. Kalau dapat betul semua, cikgu akan bagi dua ganjaran. Baiklah. Okey. Tanduk untuk kambing, bulu halus dan juga sisik keras untuk buaya. Betul semua kat sebelah sana. Baik. Okey. Tapi sisik keras tadi saya ingin terangkan, kita juga boleh gunakan perkataan kulit keras. Okey. Seterusnya untuk kura-kura cengkerang, betul. Selain daripada kura-kura apa lagi yang kita boleh yang ada cengkerang? Seperti siput. Ya, betul. Okey, untuk burung ada paruh, kepak dan juga bulu pelepah. Dan untuk kuda, kepala, badan dan ekor, betul? Ya, badak sumbu, haiwan yang istimewa. Dia ada sumbu. Okey, betul. Dan untuk rama-rama dan juga pepatung mempunyai sesungut, betul? Dan itik dan juga katak mempunyai selaput renang, manakala ikan mempunyai sirip dan sisik. Okey, apa pendapat Mira? Mira rasa Mira betul semua ke tak hari ini? Mira rasa
Jawapan Mira sama dengan jawapan murid-murid di rumah. Pastinya betul. Ya. Yeah. Untuk itu, cikgu dengan berbesar hati untuk memberikan Mira dua binatang dalam carta kajaran ini. Wow. Dua haiwan. Okey. Yang pertama cikgu bagi ini. Okey. Ini. Okey, satu. Baiklah. Dapat satu haiwan. Okey. Haiwan dan yang kedua. Satu lagi cikgu bagi gajah lah untuk Mira. Wow. Okay. Seronoknya cikgu. Dan terima kasih cikgu Atar. Okey. Mm-hmm. Jadi, menjawab soalan Mira tadi. Mira ada tanya murid-murid semua. Boleh tak Mira nak letakkan nama pada kepak itu ialah sayap? Jadi sebenarnya kepak memang juga dikenali sebagai sayap. Okey, selain daripada burung Mira, apakah yang Mira rasa mempunyai kepak seperti burung tetapi bukan buronglah? Mempunyai kepak seperti burung tetapi bukan burung. Apa dia? Contohnya ayam. Ayam. Okey, ayam masih kategori burung Mira. Contohnya seperti sini. Apa dia? Rama-rama, pepatung juga mempunyai kepak ataupun sayap. Ya, betul Mira. Baiklah. Okey cikgu, kita dah jelas dah cikgu dengan setiap anggota tubuh badan haiwan ni kan cikgu. Ya, betul. Kita nak berhenti berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini kerana lepas ni cikgu Atar ada sediakan lebih banyak lagi aktiviti yang menarik tau kawan-kawan. Jadi jangan ke mana-mana, teruskan setia menonton slot tahap 1 di Didik TV KPM. Hai kawan-kawan, apakah nama lain bagi kepak? Nama lain bagi kepak ialah sayap. Jadi, kedua-duanya ialah bahagian tubuh haiwan yang serupa. Didik TV KPM. Rama-rama, pepatung, kedua-duanya ada sesungut. Tapi mereka bukan haiwan yang sama. Kalau kura-kura, siput pun ada cengkeram yang keras juga. Itu merupakan tubuh bahagian haiwan. Betul cikgu eh? Bahagian betul tubuh haiwan. Dan sekarang ni untuk segmen ini, apa pula aktiviti yang kita nak lakukan cikgu? Sebab kita nak kasih murid-murid di rumah rasa seronok, rasa gembira. Jadi murid-murid biasa suka buat apa, Mira? Menyanyi. Ya. Sekarang kita akan menyanyikan, tajuk lagunya ialah lagu fungsi tubuh haiwan. Wow. Okey, Kak Mira nyanyi bersama-sama sekali ya. Boleh. Okey, mari kita mulakan. Jom dengarkan muzik. Kawan-kawanku, marilah kita belajar. Mari lihat satu persatu fungsi tubuh haiwan. Fungsi tubuh haiwan. Okey, Mira. Kulit yang keras untuk pertahan diri. Ekor pula untuk membantu menunjukkan arah. Menunjukkan arah. Cikgu! Sirip dan kaki selaput renang pula untuk bantu ikan berenang dengan gembira. Dengan gembira. Mira! Kepak, oh kepak, membantu haiwan terbang. Itulah fungsi tubuh haiwan. Ingatlah rakan-rakan. Ingatlah rakan-rakan. Itu tadi kita dah belajar. Kat situ sebenarnya Mira, harap-harap itu akan membantu juga murid-murid bagaimana untuk mengingat fungsi tubuh haiwan. Tetapi sekarang cikgu nak terangkan apakah fungsi tubuh haiwan. Okey Mira. Jadi, dekat sini kita nampak ada buaya, ada katak dan juga ada ikan. Jadi apakah fungsi-fungsi tubuh haiwan? Yang pertama, kulit keras. Kulit keras pada mana satu haiwan yang ada di situ? Pada buaya, cikgu. Ya, untuk mempertahankan dirinya. Sekali kena libas, boleh cedera musuh dia. Yang kedua ialah ekor. Ekor ni memainkan peranan kepada ikan, kepada haiwan-haiwan yang berada di dalam air lah.
untuk memandu arah. Jadi ia sebenarnya sebagai pemandu. Ha, kalau nak ke kanan, dia kena gerak ke kiri. Jadi boleh bergerak Mira. Okey. Manakala sirip dan kaki selaput renang yang ada pada katak, ada pada buaya pun ada dan juga ada pada apa lagi? Pada itik. Ya, pada itik ia adalah untuk berenang. Okey, untuk membantu. Ha, dia berenang. Okey, seterusnya ini ada dua ekor haiwan. Cuba Mira namakan. Okey, haiwan ni yang pertama ialah rama-rama dan yang kedua ialah burung. Apa persamaan mereka? Persamaannya kedua-dua ada kepak, cikgu. Ada kepak ataupun sayap. Okey, apakah fungsinya? Kepak membantu haiwan ini untuk terbang. Boleh tak Mira namakan lagi haiwan lain selain daripada rama-rama dan juga burung yang punya kepak dan sayap sekali lagi Mira. Lagi sekali. Kita ada yang Mira dah cakap tadi ada ayam. Okay. Kemudian kita ada pepatung. Betul Mira. Okey, jadi nampaknya bila saya tanya Mira secara lisan, Mira dapat menjawab soalan tersebut. Sekarang, mesti Mira nakkan ganjaran kan? Betul, cikgu. Jadi Mira perlulah lakukan sedikit tugasan. Boleh. Okey, kalau Mira dapat laksanakan tugasan ini dengan baik, cikgu akan bagi lagi dua ganjaran untuk Mira yang berbentuk haiwan. Wah, menariknya. Jom kawan-kawan, kita buat sama-sama. Sila buat. Okey. Ini perlu tugasan padankan. Cikgu. Ya, betul. Berhati-hati, jangan terlalu gelojoh, kena buat perlahan-lahan. Baiklah. Okey, kita cuba padankan. Yang pertama, kulit keras. Kulit yang keras ini untuk haiwan buaya. Saya tadi gunakan perkataan apa? Melibas haiwan lain. Melibas haiwan. Kalau untuk melibas haiwan lain, mesti kerana dia nak mempertahankan diri dia. Jadi kulit yang keras untuk pertahankan diri. Yang kedua, kita ada ekor. Kalau ekor ni, tadi Cikgu Atal kata kalau ekor... Kejap, Mira. Apa haiwan yang dalam air, hidup dalam air yang punya ekor? Ikan. Ikan. Okey. Jadi, untuk pastinya apa? Untuk memandu arah. Baiklah. Yang ketiga, sirip dan kaki selaput renang. Ini ada dekat katak, dekat itik. Ini pastinya untuk berenang. Okey. Dan yang terakhir sekali, ada kepak. Kalau kepak ni mesti cikgu Atal agak ada kata tadi, kalau kepak mestilah untuk membantu haiwan terbang. Okey. Bagus Mira, tetapi sebelum cikgu mengesahkan sama ada jawapan Mira betul ataupun tidak, kita nak saksikan satu video dahulu. Wah, boleh cikgu? Okey, mari kita sama-sama saksikan murid-murid. Jom. Daripada video tadi pun kita nampak bagaimana haiwan-haiwan ini menggunakan tubuh badannya untuk aktiviti mereka. Betul. Jadi sekarang saya nak semak jawapan Mira. Okey, untuk kulit keras, Mira jawab untuk mempertahankan diri. Betul? Wah, betul. Okey, satu poin kat situ dah. Okey, yang kedua untuk ekor untuk memandu arah. Betul Mira ya. Sebab ekorlah kalau ada ekor barulah ikan tu boleh nak bergerak ikut arah yang dia kehendaki. Okey, dah dua betul. Baiklah. Seterusnya sirip dan kaki selaput renang. Mira jawab untuk berenang. Betul juga. Betul. Kita boleh bayangkan kalau misalnya ikan tidak mempunyai sirip dan tidak mempunyai sirip. Bagaimana dia nak berenang? Tak boleh berenang. Kan? Betul cikgu. Okey, jadi jawapan Mira tepat sekali. Saya harap murid-murid di rumah juga dapat jawapan yang betul. Dan akhir sekali, kepak membantu haiwan terbang. Terbang. Betul ke Mira? Betul cikgu. Kalau burung tak ada kepak macam mana? Alah, kalau burung kena jalan. Tak boleh terbang. Terbang. Okey, jadi betul semuanya. Jadi saya janjikan untuk beri Mira dua ganjaran. Mira boleh pilih sendirilah kali ini. Wah, bestnya. Saya dapat berapa cikgu ganjaran? Dapat dua. Jadi Mira nak pilih yang pertama
Siti Rafa. Dan juga yang kedua, Mira Napile Singa. Okey, tahniah Mira. Terima kasih cikgu. Memandangkan Mira pun dah berjaya perolehi ganjaran dan Mira yakin murid-murid di rumah pun faham dengan penjelasan cikgu. Kita akan berhenti berehat seketika cikgu. Okey, baik. Kita akan kembali selepas ini. Janji tahu jangan ke mana-mana. Teruskan setia menimba ilmu di slot tahap 1 Didik TV KPM. Hai kawan-kawan, tahukah kawan-kawan, kulit buaya tidak serupa dengan kulit haiwan yang biasa. Kulit buaya ialah sejenis kulit bersisik yang tebal, kasar dan penuh bintik hitam yang sensitif. Gambar ni pula. TV KPM. Kalau ada sayap, pasti membolehkan haiwan tu untuk terbang. Kalau ada ekor pula, untuk haiwan di dalam air boleh menjadi penunjuk arah. Okey, sekarang ni Cikgu Atha, apa pula aktiviti kita nak lakukan ni Cikgu? Untuk kali ini, aktiviti yang sangat menarik untuk Mira lakukan di mana Mira perlu berfikir dengan berhati-hati bagi menentukan apakah haiwan ini. Okey. Okey, jadi sekarang cuba Mira perhatikan pada papan putih tersebut. Ada dua haiwan. Baiklah. Jadi sekarang Mira cuba tengok betul-betul apakah haiwan tersebut. Bila tengok haiwan ni kan cikgu, Mira tengok macam ada bulu haiwan ni. Yang bawah? Yang bawah pun macam ada bulu kot. Dia ada kaki, atas bawah ada kaki. Alah, ni apa ya? Takkan kuda. Cuba senaraikan. Apa yang Mira rasa? Kalau Mira kata kedua-dua ni lembu, boleh ke cikgu? Ataupun bukan lembu? Ataupun apa ya cikgu? Alamak, Mira perasalah cikgu. Okey, tadi Mira cakap lembu kan? Sebab apa Mira jadi begitu? Sebab badan bagi kedua-dua haiwan ini kelihatan serupa. Kelihatan sama. Tapi cikgu nak bagi clue untuk Mira, sebenarnya kedua-dua haiwan ini ialah haiwan yang berbeza tau Mira. Oh, ya ke? Okey, sekarang cikgu nak paksa Mira untuk cuba juga jawab. Apakah haiwan ini Mira? Okey, Mira cuba jawab cikgu eh. Kalau macam ni atas dia ada empat kaki, bawah pun ada empat kaki juga. Tapi cikgu Atha kata bukan haiwan yang sama. Yeah. Haiwan yang berbeza. Alamak. Kalau Mira jawab ini lembu. Yang mana? Yang atas. Okey, yang bawah? Yang bawah. Bawah apa ya yang macam lembu kawan-kawan? Apa yang sama macam lembu tapi bukan lembu? Mira tahu cikgu. Apa? Kerbau. Cikgu minta maaflah kalau mengecewakan Mira. Di atas tu ada jawapan, cuba Mira padankan. Baiklah. Okey. Ini gambar warna hitam yang pertama. Okey. Hitam. Kalau atas di sini macam tak kenalah pula kan cikgu? Sebab warnanya berbeza. Dia di atas sini. Baiklah. Wah, dia ada tanduklah kawan-kawan. Okey, yang bawah pula. Yang bawah pula di sini. Sama juga ada tanduk cikgu. Okey, tapi berdasarkan jawapan Mira tadi, bawah tu atas tadi lembu dan bawah ialah kerbau. Mira tidak dapat meneka dengan betul murid-murid disebabkan oleh badannya kelihatan sama. Sedangkan ia sebenarnya haiwan yang berbeza. Jadi apa yang Mira dapat nyatakan tentang hal ini? Apa yang Mira boleh nyatakan di sini, walaupun haiwan ini mempunyai bahagian tubuh badan yang sama, bukanlah bererti mereka ialah haiwan yang serupa. Jadi sebenarnya sama tapi tak serupa. Okey, selain daripada lembu dan kerbau, apa lagi dalam fikiran Mira mempunyai ciri-ciri badan yang sama dari segi bulu dia? Kalau dari segi bulu, ada arnab. Okey. Berkata tentang arnab, sebenarnya ada juga gambar arnab di sini. Kalau kita perhatikan, kita close up, kan kita dekat-dekat, kita tak tahu pun haiwan ini haiwan apa. Sebab dia serupa macam juga lembu ataupun kerbau tadi dari segi bulunya. Jadi ini haiwan yang berbeza tetapi mempunyai sebenarnya haiwan yang berbeza. Okey, lagi Mira.
Lagi untuk haiwan yang berbulu. Untuk haiwan berbulu selain daripada arnak, ha, Mira tahu dia kecil je cikgu. Ha, dia ialah hamster. Tepat sekali juga di tangan cikgu ada gambar hamster. Okey. Jadi kalau kita perhatikan sama juga seperti arnak tadi, dia mempunyai bulu yang sama. Okey, tetapi kalau kita tutup kepala dia dan kita tengok dengan jarak dekat, kita tidak dapat mengenal pasti haiwan ini apa kerana badannya yang serupa dengan arnab tadi. Ya, betul lah cikgu. Jadi kesimpulan yang Mira buat tadi pun tepat. Jadi cikgu bagi lagi pilihan untuk Mira menerima ganjaran pada hari ini. Okey, sila ambil Mira. Saya dapat berapa ganjaran cikgu? Dua lah. Dapat dua ganjaran. Baiklah, saya nak ambil yang pertama. Zebra. Ziraf. Zebra. Okay. Kuda belang ya. Kuda belang itu cikgu. Dan yang kedua saya nak ambil ular. Wah, dah penuhlah cikgu ganjaran saya. Okey, nampaknya Mira dah dapat memahami tentang topik yang ini, iaitu haiwan yang sama tetapi tidak serupa. Betul ke? Betul cikgu. Sama tapi tak serupa. Okey. Kalau kita perhatikan pula haiwan-haiwan lain, contohnya macam buaya. Okey, buaya mempunyai sisik. Okey. Begitu juga dengan ikan. Ikan juga mempunyai sisik. Tetapi mereka juga bukan haiwan yang serupa. Baiklah cikgu. Itu cikgu dah terangkan tentang bahagian tubuh haiwan, walaupun haiwan itu mempunyai tubuh yang sama, bahagian yang sama, fungsi yang sama, tapi bukanlah bererti dia ialah haiwan yang serupa. Baiklah cikgu, memandangkan kita dah sampai ke penghujung kelas kita cikgu, secara ringkas sedikit kesimpulan rumusan dari cikgu. Okey, jadi sebenarnya secara keseluruhannya murid-murid pada hari ini telah dapat menjelaskan 12 bahagian tubuh haiwan. Dan yang kedua, murid juga telah menjelaskan bahawa dua haiwan yang berbeza tetapi tidak serupa. Okey, berbeza tetapi sama tetapi tidak serupa. Tersilap pula cikgu. Okey, jadi keseluruhannya pada hari ini saya boleh simpulkan bahawa Mira melakukan dengan begitu baik sekali. Wow. Dan cikgu bagi berapa tadi ganjaran? 6 ganjaran pada hari ini. Baiklah, terima kasih cikgu. Diharapkan murid-murid di rumah pun dapat manfaat bersama-sama dalam kelas kita. Dan kalau mereka ingin mengukuhkan lagi pemahaman mereka cikgu, di manakah mereka boleh dapatkan sumber rujukan? Sebenarnya murid-murid saya rasa dah faham dah tentang ini. Murid-murid boleh dapatkannya melalui Portal Delima. Jangan lupa murid-murid. Jangan lupa Portal Delima sumberku cikgu . Baiklah, terima kasih banyak cikgu Atha atas perkongsian ilmu pada hari ini. Terima kasih juga cikgu Ilda selaku cikgu jurubahasa isyarat. Ada rezeki kita jumpa lagi. Teruskan menonton Tahap 1 Didik TV KPM. Saya Syamira Nazir. Assalamualaikum. Bye. Tapi cikgu, kita ada permainan. Ada permainan cikgu. Kita perlu meneka jenis haiwan, okey? Perlu buat gaya. Perlu buat gaya. Dan bagi tahu apakah ciri pada tubuh badannya. Boleh cikgu. Saya mulakan dulu. Jom kita ke depan meja cikgu. Boleh cikgu. Okey. Haiwan apa tu cikgu, menariknya? Okey, haiwan yang pertama saya tunjukkan pada murid-murid di rumah. Okey. Ini haiwannya. Mira tak nampak kan? Mira tak nampak. Mira tak nampak haiwan apa tu? Okey. Okey, jadi sekarang saya akan buat gaya. Baiklah. Okey, Mira teka apa? Boleh cikgu. Dia punya sisik. Okey, dan dia okey, ni nampak macam berenang ni cikgu. Apa haiwan ini? Haiwan yang mempunyai sisik dan juga berenang. Ikan. Betul. Okey, okay, satu poin. Sekarang Mira ambil sambil gambar. Mira pula. Okey, cikgu jangan tengok tau cikgu. Okey, cikgu tutup mata dulu. Cikgu jangan tengok tau. Yeah. Okey, ini haiwan dia. Haiwan apa ni? Lama. Macam mana buat gaya ni? Okey, okay, dah simpan dulu Mira. Okey, okay, haiwan saya ni cikgu, dia ada selaput renang. Okay. Dekat tangan dia ada selaput renang cikgu. Okey. Gaya dia macam mana gaya dia? Dia melompat. Dia berbunyi. Ong. Apa cikgu? Ong. Katak tu. Betul. Okey cikgu. Okey, bye. Jumpa lagi. Gaya cikgu. Didik TV KPM.